26 Januari yang lalu, lebih kurang jam 2 petang, pihak kami telah terima satu laporan polis daripada satu wanita Melayu mengatakan dia naik tunggang motosikal seorang di kawasan Rasa Maju dan telah diragut. Kerugian beliau sebanyak RM6,000. So kita buka di bawah seksyen 392 kanun siksaan. So pada setelah menerima report tu, pihak JSJ Kuala Lumpur telah membuat risikan dan mendapat tangkap dua lelaki Melayu berusia 31 dan 35 tahun di kawasan Selangor, ya, lebih spesifik di kawasan Gombak. Dan daripada dua tangkapan itu, kita telah berjaya merampas sebanyak 4 buah motosikal yang digunakan semasa meragut, beberapa keping yang nombor pendaftaran, 2 buah kereta, iaitu satu kereta Honda dan satu kereta Velfire. Kereta ni mereka beli hasil daripada meragut itu. Antara dua orang ni, seorang ni dia kononnya menjual ayam goreng di Gombak untuk mengeburi mata masyarakat, tetapi pekerjaan utama dia adalah untuk meragut. Dan seorang lagi, dia ada perniagaan jual vape. Tetapi actually both of them are peragut. So tata cara dia akan mengekori mangsa yang ditengok ada pakai rantai dan ada pakai gelang emas. Dua orang ini akan mengekori. Kalau seorang berjaya ragut, dia akan bergedar. Kalau seorang tak berjaya, yang di belakang tu akan meragut juga. Dan kedua-dua mereka setelah ragut, dia akan serahkan barang kemas itu pada satu lelaki Melayu yang kami kenali dengan nama Angah. Sehingga setakat ini, pengesanan kami terhadap Angah ini belum berjaya, tetapi bukti-bukti pribadi beliau telah kami ada, ya, seperti di papan kenyataan itu. Minta tolong tuan-tuan dan puan-puan siarkan gambar itu. Dia amat dikenaki bagi kesemua kes ragut di kawasan Kuala Lumpur ini.